susah. Sedikit maju, maju, maju. Maju, maju. Maju. Maju lagi. Terus. Maju. Maju, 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 maju. Sana. Kanan, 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 kanan. Ya. Ya. Sudah. Sudah. Besar. Kuat. Ini besar. Ya besar. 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 Ya. Besar. Sudah lihat. Nice. Sudah lihat, dia naik. Kuat sekali. Besar. Wih, besar. Bantu saya. Ya. Yeah.
Naik. Mantap. Berapa kilo? Besar. 30 ya. Ambil, Pak. Woi. Besar, cepat. Siapa? Woi, besar. Woi. Lucky. Ah. Tidak, tunggu. Ya. Tidak lepas lagi ya. Woi, besar. 30. Arah. Awas kaki. Woi. Besar. Pat. Ini bubar arah berapa kilo? Ada 30. 30 ya, sekitar ya. Hebat. Itu saya pakai rod casting, bukan spinning. Itu biasa orang pakai ini rod mancing di air tawar. Ya. Woi. Capek, besar. Ini bisa. Ya. Oh. Mata kau sudah poka. Nah. Oh. Sudah poka. Wih. Ini ibu para besar. Saya pakai rod tawar. Kita lepas. Wih, berat. Tidak. 1, 2, 3. Wih. Mantap. Bisa.